Hai korang. Mula berhijab semenjak Ramadan tahun lepas. Baru-baru ni, merusi Cosmo Online, Izlin ada berkongsi dan mendedahkan yang beliau pernah dan telah pun menolak beberapa tawaran berlakon yang kurang bersesuaian dengan dirinya sebagai wanita berhijab. Kata Izlin, beliau pernah dapat tawaran bawa watak sebagai seorang isteri. Walau bagaimanapun, Izlin terpaksa menolak kerana diminta mengenakan serkup kepala sahaja untuk adegan di dalam bilik tidur bersama suami. Tambah Izlin lagi, beliau terpaksa tolak secara baik. Katanya tak mengapa hilang job itu kerana yakin Allah akan ganti rezeki lain. Izlin juga meluahkan rasa syukur. Katanya mujur mereka faham, malah saya sangat hargai ingatan pihak terbabit. Andai ada tawaran lain selepas ini, saya tak akan menolak jika masih boleh berhijab penuh. Apapun, Pinky respect Izlin. Tindakan beliau memang bagus kan? Pinky doakan semoga Izlin sentiasa istiqomah. Apa pendapat korang? Jangan lupa komen, like, share dan juga subscribe. Terima kasih.